dengan final cup sekejap lagi akan KV daripada Terengganu, Pantai Timur juga Kemaman. Sekarang yang bermain Pekala Cepa, Pantai Timur. Sebentar tadi Kuala Krai, Kelantan, Pantai Timur. Maksudnya KV daripada Pantai Timur memanglah mendominasi kategori cup saya rasa. Satu burst yang baik namun menjadi tackle oleh pemain pasukan KV Kuala Krai, KV Ipoh. Maafkan saya tersyasyul. Pun bola keluar di situ dan memberikan throw in kepada pasukan KV Ipoh. Ya betul, Cik atau Puan Nur Fatihah. Sekarang antara Perak melawan Kelantan. Sama-sama kita saksikan siapa yang bakal menang perlawanan ini. Adakah satu tim yang saya rasa all-rounded ataupun keras, dan satu tim lagi yang memiliki hampir 80% sprinter di dalam pasukan mereka. Satu tangkapan bola yang baik daripada KV Ipoh dan dilarikan oleh pemain nama jersey nombor 8. Satu sprinting yang baik di situ. All the way, all the way. Dan adakah try di situ? Try yang pertama perlawanan dimiliki oleh pasukan KV Ipoh daripada pemain berjersi nombor 8 yang berlari all the way daripada kawasan 22 mereka hingga ke try line pasukan KV Pekala Cepa. Dan macam saya beritahu tadi, KV Ipoh memiliki hampir 80% ataupun 80% sprinter di dalam pasukan mereka. KV Tuan Rumah dah main ke? Okey, KV Tuan Rumah akan bermain final cup sebentar lagi untuk kategori bawah 19, akan bertemu dengan KV Kemaman kalau tak silap saya. Okey, untuk maklumat semua, perlawanan ini diadili oleh Cikgu Sobri daripada Sungai Petani, Kedah. Maafkan saya, bawah 16 kita tak main. Kita ada bawah 17 dengan bawah 19 saja. Okey, untuk kepada yang memberi komen di dalam ruangan komen kita, komen yang sempat saya baca, saya akan baca dan memberikan jawapan. Dan maafkan saya kalau saya terlepas pandang komen tuan-tuan sekalian. Penalti diberikan kepada pasukan KV Pekala Cepa atas kesalahan yang dilakukan oleh pasukan KV Ipoh. Adakah knock-on? Ya, knock-on dilakukan oleh pasukan KV Ipoh dan memberikan scrum kepada pasukan KV Pekala Cepa. Okey, untuk makluman kategori bawah 17, KV Arau akan bertemu KV Batu Pahat di final cup kategori bawah 17. Dan untuk kategori bawah 19, KV Kemaman akan bertemu tuan rumah KV Seberang Perai di final cup kategori bawah 19. Penalti diberikan untuk kesalahan high tackle yang dilakukan oleh pasukan KV Ipoh. Bola dilebarkan seperti ini dan dilarikan oleh satu larian yang baik berjaya melepasi dua, tiga.
tiga pemain pasukan KV Ipoh dan memberikan try yang pertama untuk pasukan KV Pekalan Cepa. Dengan kedudukan sekarang KV Ipoh 5, KV Pekalan Cepa 5. Sama-sama kita saksikan adakah conversion ini akan menjadi dihasilkan oleh kicker pasukan yang KV Pekalan Cepa. Namun conversion gagal untuk disempurnakan oleh kicker KV Pekalan Cepa. Dengan kedudukan sekarang terikat 5-5. Okey, daripada hasil kesalahan nokon sebentar tadi sekaligus pengadil kita Cikgu Sobri ataupun Cikgu Sob menamatkan separuh masa yang pertama dengan kedudukan sekarang terikat 5-5. Daripada pasukan KV Ipoh dah memberikan scrum yang pertama di separuh masa yang kedua kepada KV Pekalan Cepa. What a tight game pada saya. Masing-masing menyerang, masing-masing bertahan di dalam red zone kawasan masing-masing. Kawasan bahagian forward, namun counter-up yang baik daripada pasukan KV Ipoh. Adakah akan menggunakan key player mereka untuk melarikan bola tersebut? Namun sekali lagi knock-on dikesan oleh pengadil perlawanan dan sekali lagi memberikan scrum kepada pasukan KV Pekalan Cepa. Thank you.
Kedudukan sekarang masih terikat 5 sama. Dan kalau masih terikat, bermakna KB Ipoh akan menang secara automatik hasil daripada first try mengikut peraturan kejohanan untuk sesi kali ini ataupun siri yang kedua National KB 7 Series. Perlawanan dan kita sebentar bagi menghormati azan. Macam tu juga saya akan berhenti bercakap sekejap untuk menjawab panggilan azan ataupun seruan azan. Sebentar lagi adalah perlawanan final cup untuk kategori bawah 17 dan bawah 19. Sambung perlawanan kita di minit yang kedua dengan try yang kedua berjaya dihasilkan oleh pasukan KB Pekala Cepa. Conversion yang berjaya disempurnakan oleh kicker dari pasukan KB Pekala Cepa. Ya betul, semua game final cup akan bermain di padang ni. Dan insyaAllah kami daripada ROTV akan cuba untuk memberi liputan yang terbaik untuk kejohanan siri kali ini. Baik di situ. Diambil lah
pasukan KB Pekalan Cepat melibarkan sekolah seberang sendiri dan cuba dilarikan oleh winger KB Pekalan Cepat. Stepping setempat nama dia tu. Yang baik daripada KB Pekalan Cepat, namun offload yang lebih baik pasukan KB Ipoh. Bola dilarikan oleh forward KB Ipoh, cubaan untuk menepuk atau menepusi gagal dan seterusnya memberikan scrum. Maafkan saya, line out kepada pasukan KB Pekalan Cepat. Ke depan dan adakah berjaya out, maafkan saya, dan bola out di situ. Dan saya kira scrum 5 meter KB Ipoh. Sila daripada bola keluar sebelah belakang tadi. Try yang ketiga berjaya untuk diambil oleh pasukan KB Pekalan Cepat dengan kedudukan sekarang KB Pekalan Cepat 17 dan KB Ipoh masih 5 mata. Bola tidak masuk di situ dengan keputusan perlawanan KB Pekalan Cepat 17 dan KB Ipoh 5. Dan seterusnya, dan seterusnya